Daerah Hulu Terengganu bakal mendapat 5 lagi pusat internet Satu Malaysia PL1M dalam waktu terdekat. Sebelum ini 9 PI1M sudah beroperasi di kawasan berkenaan yang memberi faedah kepada penduduk khususnya kawasan pedalaman. Antara kawasan yang mendapat PI1M baharu termasuk Kampung Pasir Tinggi, Capuh, Felda Tersat dan Jeragau Barat. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jailani Johari berkata di bawah program pemberian perkhidmatan sejagat PPS itu memberi fokus kepada perkhidmatan teknologi maklumat dan komunikasi ICT kepada komuniti tempatan. Supaya kita mewujudkan local champion. Di sini kita tahu di kawasan Hulu Terengganu ni, terutama di Ajil, kita banyak produk-produk seperti jagung, tanaman ataupun barang kraftangan dan mereka boleh menggunakan pusat-pusat internet ini untuk memasarkan secara online. Jadi ini bila dengan ada program ni, pada masa yang sama mereka boleh menjana pendapatan lah. Beliau yang juga ahli Parlimen Hulu Terengganu merasmikan program menghubung menyatu Kementerian Komunikasi dan Multimedia di Kampung Durian Kasim dan Kampung Pela Ajil. Sebelum itu, beliau juga merasmikan program yang sama di Kampung Kuala Jeneris dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Telemong. Turut hadir Pengerusi Jawatankuasa Belia, Sukan dan Sumber Manusia Negeri, Datuk Rozi Mahmat.